والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insyaallah kita akan mendengarkan ataupun dapat mendengarkan ceramah oleh yang berbahagia Ustaz Ahmad Faiz Hafizuddin Rosi yang dikenali sebagai Biu Faiz. Jadi insyaallah tuan-tuan malam ini tajuk kita menjadi cinta Nabi, cinta sejati. Insyaallah diharapkan tuan-tuan dapat sadarkan tuan-tuan dan memberikan fokus yang baik serta kalau ada mata tuan-tuan cantik supaya bulan Ramadan ini tidak berakhir begitu sahaja. Mudah-mudahan tuan-tuan dapat manfaat untuk malam ini insya-Allah. Mudah-mudahan al-hasil daripada bulan malam ini cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertambah ini insya-Allah. Jadi semua masa lagi sebelum kita untuk kepada semua. Majlis silakan. Tinggi kursinya. Tak apa. Boleh. Ish. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala ni'matillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yawmina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi basyiran wa nadhiran walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Dan tidak kami utuskan engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan untuk sekalian manusia sebagai pembawa berita gembira dan berita yang menakutkan. Akan tetapi ramai di kalangan manusia yang tidak mengetahuinya. Shadaqallahu maulana al-azim. Alhamdulillah para hadirin sekalian, pertama-tamanya syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ni kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama mengisi masa luang daripada masa kesibukan kita. Kebanyakannya hari ini cuti. Kalau kerja cutilah. Kalau kerja swasta tu tak tahulah. Kadang-kadang ada yang tak cuti, ada yang cuti. Jadi kita orang yang banyak cuti ni, satu daripada cuti yang diberinya ialah cuti pada hari bersempena kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu 12 Rabiul Awal. Yang sebenarnya kalau kira-kiranya kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tarikhnya berbilang-bilang pendapat ulama. Tidak hanya 12 Rabiul Awal, ada yang mengatakan 9 Rabiul Awal, 7 Rabiul Awal, ada yang kata 27 Rabiul Awal, ada yang katakan 17 Rabiul Awal, ada bahkan bukan bulan Rabiul Awal pun ada.
Tetapi ala kulli hal kita ambil, nah, kebanyakan ulamanya kata 12 Rabiul Awal. Tak ada mengapa, nah, tak ada masalah apa. Karena kita tak akan disoal dalam buku Nabi lahir bila, tidak. Nah, yang pasti Nabi sudah lahir dan sudah diutuskan sebagai Rasul, bahkan sudah intiqal ila rafiqil a'la, sudah berpindah ke alam barzakh dan meninggalkan risalah, meninggalkan wahyu yang Allah Subhanahu wa taala kirim untuk kita umat, nah, mentatbiq, melaksanakan di dalam hidup kita seharian secara individu dan secara jamaah. Nah, itu yang terpenting. Sehingga ingatan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya tidak hanya pada bulan Rabiul Awal. Nah, hanya bulan Rabiul Awal ini dipanggil tafa'ul, sempena baik. Nah, sehingga ulama namakan Rabiul Awal Rabiul Anwar, bulan Rabi yang penuh dengan cahaya-cahaya. Kenapa? Karena banyak dari dulu-dulunya masyarakat kita Melayu dulu-dulu, kalau di Kelantan lah, satu bulan Rabiul Awal ni tiap-tiap rumah orang kampung ni buat maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai pondok pun cuti, sebulan cuti Rabiul Awal. Sebab tu pakai pondok ni diundang untuk berzanji di rumah tok haji tu, nah. Si bulan ni, nah, tuan haji tu. Jadi meriah dulu, macam zanji, nah, selawat, qasidah dan sebagainya. Tanda kecintaannya kita umat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah menjadi pandangan yang baik. Nah, ma yarahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun. Apa yang dipandang elok, dipandang baik oleh ulama-ulama kita, sesuatu tersebut juga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah juga elok. Nah, jadi tak perlu lagi kita nak bahas Nabi buat benda. Kalau benda yang Nabi tak buat tu banyak nak dah kita buat. Nah, kerana ada di setengah-setengah orang kita ni, dia bersoal Nabi buat ke tak maulud. Nah, Nabi buat tak Maulidur Rasul. Walaupun tidak ada di zaman Nabi sambutan ihtifal bi Maulidin Nabi seperti zaman kita sekarang, dengan berzanjinya, dengan qasidahnya, dengan ceramahnya, dengan mau'izah hasanahnya. Tetapi untuk individu diri Nabi sendiri, Nabi sambut tiap-tiap hari Isnin. Nah, bila ditanya sahabat, kenapa ya Rasulullah puasa pada hari Isnin? Nabi jawab, ulidtu fihi, diperanakkan aku padanya. Nah, kerana aku dilahirkan pada hari Isnin, tanda aku mensyukuri atas nikmat ijad, kejadian aku sebagai manusia berbentuk jasad, lahir daripada perut ibundaku Aminah, maka aku berpuasa pada tiap-tiap hari Isnin. Kan gitu. Jadi kelahiran Nabi sendiri itu Nabi mensyukuri. Maka kita apa salahnya kalau birthday kita sendiri pun kita sambut, nah, birthday Rasulullah apa lagi, nah. Bahkan tidak ada dalam Quran larangan, tidak ada dalam hadisnya larangan. Jangan sambut maulud, tak ada gitu. Nah, tak ada. Nah, jadi sebab tu tidak boleh dijadikan alasan Nabi tak buat maka kita tak boleh buat. Bukan gitu. Nah, karena dalam Quran pun Allah Ta'ala firman, ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma atakumur rasulu, dan apa yang dibawa datang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, fakhudhuhu, maka kalian ambillah dengan semampu kalian. Karena kita mungkin tak mampu
nak mengikut 100% sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan senang dah. Nah. Walaupun untuk mengikut Rasulullah tu tidak ada alasan yang kita tak boleh. Siapa pun kita, di mana sahaja ditakdir oleh Allah kedudukan kita, pekerjaan kita, status janda bujang kita, status sebagai bapa orang, tok orang, atau pekerjaan pangkat kita, tidak ada alasan kita tak boleh ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi lengkap resam hidupnya boleh dicontohi. Kalau pemimpin, Rasulullah pemimpin. Kalau guru, Rasulullah guru. Kalau bisnes, Rasulullah bisnes. Kalau kaya jutawan, Rasulullah pernah kaya jutawan. Nah, kalau miskin, ya Rasulullah sangat miskin juga. Lapar, Rasulullah sangat lapar bahkan. Sangat lapar. Bagaimana kalau kita baca dalam kitab Riyadhus Shalihin. Pada peperangan Khandaq, sahabat-sahabat nak gali parit, sehingga bertemu dengan batu yang keras, tak mampu sahabat nak pecahkan batu tersebut. Sebab sehari tak makan nasi, sehari tak makan tak makan lah, makan nasi lah. Maka makan orang Arab tu maklum lah, roti gandum, al-khubz. Mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kami tak layak ya Rasulullah nak pecah batu keras. Lalu Rasulullah pergi akak cakuk, terselak baju Rasulullah. Sahabat tengok, Masya Allah, rupa-rupa Rasulullah lebih lapar lagi daripada kita. Kerana di perut Rasulullah lebih daripada sebiji batu diikat. 2-3 biji batu, bermakna 2-3 hari Rasulullah tak makan. Tapi Rasulullah gagah, boleh pecah batu sampai berdebu, berang. Tengok, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayangnya kita umat ni terhijab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana qalilul ma'rifah, kerana sedikit mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukti, ana bukti. Ada bukti lah. Iya. Kita kata itu pasti kita ada bukti. Buktinya apabila kita dengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut, bagaimana perasaan hati kita? Apa rasa dalam jiwa? Beza tak kalau saya sebut durian Musang King? Beza tu. Ada air dia nak keluar tu. Sedapnya ustaz lagi sebut. Kayak gitu. Maknanya lebih kena durian Musang King daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak? Bila sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa perasaan di dalam hati kita? Rasa apa? Apa rasa? Ada rasa apa? Kosong. Itu sangat-sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya. Apalagi kalau tidak terkeluar daripada mulutnya selawat salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba tengok hari Jumaat. Kalau di masjid ni ada tak? Sebelum tu khatib nak naik tutup bila pergi tu kat khutbah. Tak ada. Tak ada sini. Tak ada deh. Setengah-setengah masjid tu ada. Tu bila pergi tu kat khutbah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Macam mana Jumaat? Masuk waktu tidur. Apa khatib nak naik khutbah masuk waktu tidur. Tololnya. Samsingnya, hamlahnya, hamlah, gedebenya. Padahal tu bila menakol firman Allah Taala, betul tak? Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya senantiasa sokmo-sokmo berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama mufassirun, bagi orang yang ulul albab,
orang yang mempunyai akal yang cerdas. Kalau Allah cukup firman-Nya setakat itu. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Shadaqallahul azim. Cakap tu ya. Cukup bagi orang yang ulul albab untuk basuh lidah dia berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bukan semua ulul albab. Nah, yang banyaknya seperti saya, otak lembab. Nah, bukan ulul albab, otak lembab. Nah, kurang cerdas. Maka Tuhan seru lagi, ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang yang beriman mereka itu. Apa orang yang beriman? Orang yang iz'an wal qabul fil qalb. Orang yang setuju dan terima di dalam hati bin nabi, dengan nabi. Wa bima jaa bihin nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ulima minad din bid-darurah. Nah, dia setuju dan terima di dalam hatinya dengan nabi dan apa yang dibawa datang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada perkara agama yang diketahui dengan secara mudah. Itu dipanggil orang beriman. Dalam hati dia tasdik juga, tasdik fil qalb. Apa perintah Allah? Sallu alaihi, selawat oleh kalian atasnya Nabi, wasallimu taslima, dan ucap salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini tak ada dalam Al-Quran perintah, amar, suruh daripada Tuhan untuk kita hamba yang Tuhan cerita dia sendiri buat. Ada semaya, aqimus solat, wa atuz zakat, wa kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-hajju ashhurun ma'lumat. Nah, tubu ilallahi taubatan nasuha. Semua perintah-perintah lain Tuhan tak cerita dia dan malaikatnya buat. Dia suruh kita je buat. Kayak gitu. Betul tak? Tapi selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu belum disuruhnya kita. Allah cerita dulu. Innallaha, bukan innani wal malaikati, bukan. Bukan guna dengan isim dhamir, tidak. Tapi guna dengan isim zahir. Innallaha, sesungguhnya Allah. Siapa tu Allah? Yang mutakallim tu dah Allah. Itu. Nah, sesungguhnya Allah. Siapa tu Allah? Yang berfirman tu sendiri dah. Wa malaikatahu, dan para-para malaikatnya. Nah, senantiasa selawat ke atas Nabi. Tiba-tiba kita bila disuruh selawat dan salam atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berapa bibir mulu kan gitu. Nah, atau ngangor juga, bukan ngangor selawat, ngangor nguat kok tadi. Nah, tajuk gapo main video Atau kalau masjid ini tak ada tu bila begitu kat khutbah, itu khutib akan berpesan dengan selawat pada khutbah yang kedua. Amarona bi amrin azim, amarona bis salati wat taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah Ta'ala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Patu tu khatib sore selawat. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ma'mum mustami'in hadirin. Nah, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. Amin. Baru ada ubah-ubah budaya kita dah. Bila tu khatib ada innallaha ta'ala amarana bi amrin azim, amarana bis salati wat taslim ala nabiyil karim. Nah, faqala Allah Ta'ala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Pakat selawat ramai-ramai. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina. Karena itu selawat Ibrahimiyah. Nah,
seafdal-afdal selawat Ibrahim. Nah, tapi kenapa kita payah bibi mulut kita nak selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kerana tadi qalilul ma'rifah, sedikit kita kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga apabila sedikit kita kenal Nabi Muhammad, maka qalilul mahabbah, sedikit rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana tajuk yang diberi. Tajuk ni masjid sendiri pilih. Siapa dah? Kok mesej saya ni? Abang apa? Muiz. Azri. Tanya tajuk ke apa Ustaz? Saya tajuk nak pandai biar masjid lah. Tajuk apa? Tajuk masjid punya apa? Cinta Nabi, cinta sejati. Kan gitu? Belum cakap pasal cinta, kenal dulu. Kalau tak kenal maka tak cinta. Kan gitu? Kata orang tua-tua Arab, al-ma'rifatus syajarah wal mahabbatus samarah. Nah, pokoknya kenal, buahnya cinta. Tu kata-kata orang tua-tua Arab. Orang tua-tua Melayu pun kata pepatah juga. Tak kenal maka tak cinta. Gitu. Maka retilah kita, kalau kita banyak kenal maka banyak cinta. Ziyadatul ma'rifah tadullu ala ziyadatil mahabbah. Kayak gitu. Bertambah kenal kita, bertambah cinta kita. Lebih-lebih lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sesama kita ni kalau bertambah kenal, mungkin cintanya barangkali kekurangan. Nah, kena kurang-kurang kenal sikit, barulah rasa kasih tu lebih berpanjangan. Nah, macam orang bercinta lah. Nah, belum akad nikah, belum bini, lagu mana? Oh, ketuk kasih dia bang sedap lagi. Nah, lepas kahwin duduk sekali baru tahu, oh nanti ni perangai lagu ni. Makin kenal, makin pudar rasa cinta. Itu kita. Tapi kalau dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu sekali tidak. Nah, pepatah itu sesuai untuk cinta dan kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semakin dikenal, semakin bertambah cinta. Makin kenal, makin tambah lagi. Makin kenal lagi, makin tambah lagi. Lagu mana makin kenal? Iya, ada ilmu-ilmu yang wajib kita belajar secara fardu kifayah untuk menambah rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang fardu ain itu maklum. Nah, yang fardu ain itu maklum di dalam ilmu tauhid, di dalam qismus tsani, kisim yang kedua, bahagian yang kedua, ar-risalah an-nubuwah. Di sananya diwajibkan di atas tiap-tiap mukallaf kenal Nabi dan kenal sifat-sifat para anbiya mursalin secara tafsili, siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Nah, tentu tidak lawannya mana? Al-kizbu, dusta, wal khiyanatu, khianat, wa perkara-perkara yang ditegah oleh Allah, sama ada haram, makruh atau khilaful aula sekalipun, para anbiya tidak akan buat. Nah, lagi fatanah, bijaksana, boleh mematahkan hujah-hujah lawannya. Lagi, nah, tablighu ma umiru bi tablighihi, menyampaikan apa wahyu yang diperintah oleh Allah dengan menyampaikan. Hak tu fardu ain. Dan kena pula 25 rasul. Nah, martabat rasul ulul azmi, siapa rasul ulul azmi? Dan lebih sikit kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, bin Abdi Manaf. Nah, dan ibundanya Aminah bintu Wahb, lahirnya di Mekah. Hijrahnya ke Madinah, wafatnya di Madinah. Cukup selesai fardu ain. Nah, dan isteri-istrinya, nah, anak-anaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini fardu ain, fardu ain. Untuk mengesahkan kita kata wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah.
dan aku bersaksi akan bahawasanya junjungan kami yaitu Nabi Muhammad ialah utusan Allah. Khatu ma'rifah ammah di mana? Ma'rifah secara umum. Maka kalau dipadakan dengan ma'rifah ammah, mahabbah juga ammah. Mahabbah juga umum, cintanya cinta umum. Mana cinta umum? Kalau orang tanya kita, "Hei, awak cinta tak ke Nabi Muhammad SAW?" Wajib jawab cinta. Begitu. Wajib jawab, "Ya, saya cinta kepada Rasulullah SAW." Nah, adakah benar-benar cinta ke tak? Itu sahibul bait adraka ma fi. Tuan rumah tahu apa yang ada dalam rumahnya. Tapi wajib jawab itu. Kalau kata dia mau cinta tak ke Rasulullah, awak tak cinta, kafir selalu. Jangan sudah. Kafir lalu. Sayyidina Umar bin Al-Khattab pernah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, Sayyidina Umar kata, "Anta ahabbu ilayya ya Rasulullah min kulli syai'in illa nafsi allati baina jambayya." Nah, engkau wahai Rasulullah orang yang paling aku cintai. Nah, min kulli syai', daripada tiap-tiap sesuatu, illa nafsi, melainkan diriku, nah, allati baina jambayya, yang dia pun berada dalam tubuhku. Artinya Rasulullah ni nombor 2 dalam ranking Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kata, "Aku cinta kepadamu ya Rasulullah," tapi rankingnya nombor 2. Pertamanya aku cinta kepada diri aku sendiri. Nah, maka Rasulullah kata, "La takunu mu'minan," tidaklah engkau benar-benar mukmin yang sempurna iman, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sehingga aku lebih engkau cintai daripada diri engkau sendiri. Sebab tu hadis inilah yang menafsirkan hadis Nabi kata, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Dalam hadis yang sahih rawahul Bukhari wa Muslimun muttafaqun alaih, Nabi sabda, "Tidak benar-benar beriman dengan iman yang sempurna kalian semua, sehingga aku dia cintai lebih daripada ibu bapanya, anak-anaknya, dan manusia sekaliannya di atas muka bumi." Nah, kenapa tak ada? Oh, diri sendiri kayak gitu. Nah, karena hadis yang hatta aku na ahabba ilaihi min nafsihi itu tidak rankingnya Bukhari Muslim. Nah, itu riwayat yang lain. Tapi yang muttafaq alaih, yang disepakati kesahihannya oleh Bukhari dan Muslim, hatta aku na ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, lebih daripada ibu bapaknya, anak-anaknya, dan manusia sekalian. Apa maksud? Yakni bagi orang yang akalnya sempurna, ibu bapa dia dan diri dia, yang mana lebih dia cintai? Cuba jawab. Siapa di sini berani kata saya cinta diri saya lebih daripada ibu bapa saya? Orang ni benar-benar kurang ajar dengan ibu bapa dia. Benar tak? Kalau tanpa ibu bapa dia, ada wujud dia di dunia. Anishkurli wali walidaika wa ilayyal masir. Kan gitu? Supaya kalian berterima kasih, syukur kepada ibu bapa kalian. Orang yang akalnya sempurna, pasti dia mencintai ibu bapanya lebih daripada diri dia. Kalau ibu bapanya terperangkap di dalam kebakaran, maka sebagai anak, yang mencintai bapa dan ibunya lebih daripada diri dia, pasti dia akan masuk untuk menyelamatkan ibu bapa dia. Hatta diri dia sendiri hangus dalam kebakaran. Karena ibu bapa dia ala ra'si, di atas kepalanya. Tanpa ibu bapa aku tidak ada yang. Bermakna
tidak sempurna iman seorang kamu sehingga aku dia cintai lebih daripada ibu bapaknya, yakni lebih daripada diri sendiri. Karena ibu bapa pasti lebih daripada diri kita. Orang yang mengutamakan diri berbanding ibu bapa, orang ni orang yang boleh dikira sebagai anak derhaka, kurang ajar. Nah, karena syurga kita di bawah ibu bapa kita punya telapak kaki. Kayak gitu. Ridallah ala ridha walidain. Ridha Allah untuk kita anak-anak itu terletak di atas ridha ibu bapa kita. Nah, maka karena itu Sayyidina Umar bin Al-Khattab bila ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, la takunu mu'minan, tidak engkau menjadi benar-benar mukmin yang kamil imannya, sempurna imannya, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sehingga aku lebih dicintai bagi engkau daripada diri engkau sendiri. Lalu Sayyidina Umar pun secara langsung membaiki statement, walladzi anzala alaikal kitaba, demi Tuhan yang menurunkan Al-Quran ke atas engkau, hei Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Sekarang pasti engkaulah paling aku cintai, lebih daripada diri aku sendiri. Maka kata Rasulullah, al-ana ya Umar kamula imanuka, wa fi riwayatin tamma imanuka. Sekarang ini wahai Umar, baru sempurna iman engkau, baru lengkap iman engkau. Mana? Apabila Rasulullah tu kita cintai lebih daripada diri kita sendiri. Itu. Azan dulu. Okay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن سيدنا محمد رسول الله. أشهد أن سيدنا محمد رسول الله.
لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة آتِ سيدنا مولانا محمدا رسول الفضل الشرف والدرجة وبعثه مقام محمودا الذي وعدته إنك. Baik. Insya Pukul berapa sudah? Hanya 59 lalu. Pukul 9. Jangan terpulang pada saya, jangan. Cerita pasal Rasulullah ni pagi esok tak habis lagi. 15 minit. Email dah tu. Dia kena dah ni. Kalau terpulang pada saya tak tahu nak berhenti lagu mana. Sebab tu saya ambil tauliah baca kitab, bukan ceramah tu. Sebab letih ceramah tak tahu nak berhenti lagu mana. Lebih-lebih lagi kita duk cakap tentang Rasulullah ni. Dah habis ni. Hak fardu ain saja tak habis, kalau nak hurai mana ni? Nah, mana hak fardu kifayah? Kalau kata-kata ziyadatul ma'rifah tadullu ala ziyadatil mahabbah. Bertambah kenal Nabi SAW, bertambah cinta kepada Nabi SAW. Ilmu apa kata hak perlu kita mengaji untuk bertambah kenal? Paling kurang 4 ilmu. Campur hak fardu ain jadi 5 ilmu. Kalau kita nak kenal Nabi dan untuk meraih cinta kepada Nabi SAW. Nah, kenapa? Karena meraih cinta Rasulullah itu pasti tidak bertepuk sebelah tangan. Kayak gitu. Kalau raih cinta manusia boleh jadi, tepuk juga 2 belah tangan, tapi banyaknya tepuk sebelah tangan. Betul tak? Ke mana? Betul tak? Iya. Ada orang cinta sangat kepada seorang, tapi orang itu tak tahu pun dia cinta. Dia tak kenal pun siapa mau. Macam peminat-peminat arti-arti, penyanyi-penyanyi. Gila sampai kalau arti kepok main tu di Malaysia. Tengok anak-anak kita. Gelepar macam masuk hati. Arti kipok Korea tu lah. Main di Malaysia tu kan. Tengok anak-anak muda kita. Gila gelepar. Dia tak kenal pun. Nanti mana ada jerit selok. Sambut dia. Betul tak? Kitanya tepuk sebelah tangan. Tapi Rasulullah belum kita wujud di atas muka dunia, belum ada nama kita di pendaftaran negara, Rasulullah tu sudah mengalir air mata rindu untuk bertemu dengan kita dan sudah kenal nama kita, nama bapa-bapa kita, nama datuk nenek kita. Itu waditu anni laqitu ikhwan. Itu Rasulullah kata satu hari. Satu hari Rasulullah menangis. Rasulullah baka. Rasulullah menangis. Lalu sahabat tanya, atabki ya Rasulullah? Engkau menangis kerana apa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Lalu Rasulullah jawab, waditu anni laqitu ikhwan.
Aku rindu nak bertemu dengan saudara-saudara. Lalu sahabat tanya, awalaysa nahnu ikhwanuka ya Rasulullah? Bukankah kami ini adalah saudara engkau wahai Rasulullah? Rasulullah kata, antum ashabi, kalian ialah sahabat. Jadi sahabat satu martabat yang sangat tinggi. Tidak akan mampu kita untuk menandingi walau debu yang lekat di tumit sahabat, di hujung gigi sahabat. Maka sahabat yang kita buat main-main. Sahabat radhiyallahu anhum wa radu an. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah Taala mereka itu redha. Allah Taala redha mereka itu sahabat dan mereka itu redha Allah Subhanahu wa taala. Itu makam sahabat. Maka jangan kita main pelekeh-pelekeh sahabat. Kita nak camping apa-apa, camping lah. Kalau orang parti politik dia nak camping. Tapi jangan cuba-cuba mengatakan kita ni buat apa-apa seperti sahabat Nabi. Aduh. Jangan cakap itu. Kamu dengar tu rasa nak panas darah. Kecik apa bodoh gitu. Kalau ada orang minum arak ke judi ke apa itu benda-benda yang kecil-kecil remeh-remeh je. Sahabat Nabi mula ada minum arak. Aduh. Siapa? Nuaiman. Sahabat dulu ada berzina. Siapa? Maiz. Bapa? Kalau buat-buat kita berzina serupa dengan sahabat. Kalau buat-buat kita minum arak sama dengan sahabat. Apa kita ni dulu sekarang ni hidup seperti sahabat dulu? Susah payah dia nak jaga iman dia, nak bawa Islam dia, nak amal Islam dia, nak tatbik Islam. Masjid Nabi dulu berkapek seperti ni, berkipas seperti ni. Kalau setengah-setengah masjid aircon sedap. Ada sama kita dengan sahabat. Hidup kita berah naik sikit kena buat nak kotor-kotor berah pun biar gegok dalam Facebook. Sahabat dulu semaya lapar tak lapar lepuh lebih pesel. Bila birabah tu sampai orang jijik atas kaki, atas kepala. Ingat kalau dia sawai gila. Dia tidak sawai, tapi sakit perut menahan lapar. Siapa boleh bertanding dengan sahabat? Jangan. Kita buat dosa, kita punya dosa. Jangan duduk lesek di sahabat. Gitu kan? Sahabat man laqiyan nabi wa amana bihi wa mata ala zalikal iman fa huwa sahabiyyun. Ada lagi sekarang? Siapa jumpa Nabi dalam mimpi hatta yaqazatan sekarang? Tidak, bukan sahabat, bukan sahabat. Sahabat mereka yang berjumpa dengan Nabi, man laqiyan nabi ai fi zamanin nabi, fi hayatin nabi, mubasyaratan fi zamanin nabi. Secara langsung live di zaman Nabi, di masa hidupnya Nabi di atas muka dunia. Wa amana bihi, beriman dengan Nabi. Dan walau pernah murtad sekalipun kemudian masuk balik Islam, wa ma ta'ala zalikal iman, dan mati di atas demikian itu iman, fa huwa sahabiyyun, maka dia sahabat radhiyallahu anhum wa radwan. Jangan kita sahabat berkelahi ke perang ke sifin ke jangan kita masuk campur. Itu ahli sunnah wal jamaah, ulama kita tegak. Yang betul dua pahala seperti Sayyidina Ali, yang salah satu pahala seperti Sayyidina Muawiyah. Yang dapat dosa mereka yang membuat propaganda sehingga berperang taifataini minal mu'minin iqtatal, hingga berperang dua kelompok Islam yang besar. Itu yang berdosa tu puak-puak Abdullah bin Sabah dan sebagainya. Kita jangan masuk campur caci maki sahabat. Apalagi menyamakan kita punya puak buat dosa sahabat dulu buat. Kabar tak tahu. Jangan. Nabi kata antum ashab. Kalian sahabat. Siapa saudara kamu ya Rasulullah? Man lam yara walakin yu'min. Mereka yang tidak melihat aku. Tak sempat tengok Nabi. Siapa sempat tengok Nabi? Tapi menerima Nabi, beriman dengan Nabi, tasdik dalam hati dengan Nabi, izaan wal qabul fil qalbi ma'an nabi bin nabi wa bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Maka hak ni hak Nabi rindu. Araftu asma'ahum wa asma'a abaihim wa ajdadihim.
Aku kenal nama-nama mereka tu. Bapak-bapak punya nama mereka tu. Datuk-datuk nenek nama mereka punya datuk-datuk nenek. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Punya cintanya sangat sejati kepada kita. Jadi kalau kita ingin meraih cinta yang sejati, cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasti itu pasti. Nah, kalau sudah cinta Rasulullah kita raih, pasti Allah Ta'ala cinta pada kita. Karena wa rafa'na laka dzikrak, pasti kami mengangkatkan sebutan nama engkau hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma makna hadhihi ayat? Min setengah daripada tafsir ulama, yakni tidak disebutkan nama engkau hai Nabi Muhammad, tidak disebutkan nama Allah, melainkan disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau kita berselawat ke atas Nabi, itu sudah pasti zikrullah. Pasti zikrullah. Tapi kalau kita zikrullah, belum tentu selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan-jangan orang itu cakap, banyak sangat selawat, lama teringat ke zikir kepada Allah. Cakap apa itu bodoh tu cakap itu. Orang selawat ke atas Nabi pasti zikir pada Allah. Mana? Allahumma salli ala sayyidina sallallahu ala Muhammad. Kayak gitu. Pasti. Tapi kalau subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu bukan selawat. Zikrullah, ya zikrullah, tapi bukan selawat. Kalau selawat bermakna pahala selawat dapat, zikrullah dapat. Itu. Bahkan yang paling besar, mudah-mudahan syafaat Rasulullah kita dapat. Karena syafaat Nabi, maklum Nabi kata, syafaati li ahli kabair min ummati. Syafaati haqqun li ahli kabair min ummati. Syafaat aku ini benar, pasti untuk mereka yang berbuat dosa besar di kalangan umatku. Ini kalau orang pergi Madinah pasti nampak ada di mimbar Masjid Nabawi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau syafaat siapa lagi kalau tidak syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau saya nak baca hadis tentang syafaat dalam hadis muttafaqun alaih Bukhari Muslim, itu panjang. Ya, bila ditiup sangkakala yang kedua, manusia bangkit daripada kubur masing-masing. Ini kalau mati di mana kubur? Mungkin ni di mana kubur? Sana sini. Sana. Sana ada. Tak tahu dah siapa kena tanam sana tak tahu. Bila tiup sangkakala yang kedua, yang mati di sana kau di sini, bangkit di sana di sini. Dihalau oleh malaikat untuk pergi ke mahsyar. Mana? Padang Arafah. Tempat kita duk berlatih wukuf tiap-tiap haji tu kan, duk wukuf tu, itu berlatih untuk berhimpun pada yaumil mahsyar, yaumil nashr, yaumil hashr, akhirat kelak. Cuba buka map location. Map location boleh tahu selalu. Tarik Padang Arafah, tengok berapa kilometer daripada Shah Alam. Tak ada kapal terbang, helikopter, taksi, Grab, tak ada. Bangkit daripada kubur masing-masing, masing-masing punya amal. Tak ada qasi dengan orang dah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughni. Hari tersebut hari yang ibu bapa tak kenal anak, anak tak kenal ibu bapa, suami tak kenal isteri, isteri tak kenal suami, sahabat tak kenal siapa dia sahabat dia. Masing-masing terkaya daripada berbicara tentang pribadi-pribadi orang lain. Masing-masing nafsi. Cuba bayar. Nak patah balik ke Puchong tak boleh dah. Mereka godek ke belakang. Puchong tak ada dah nama. Puchong, Shah Alam, Gombok, Sungai Buloh, Kajet, tak ada habis. Licing, Ranak, Padang Jarak, Padang Tekuku. Melekat pihak ke belakang. Gih. Begitu. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffah. Waji'a yawma idzin bi jahannam. Yauma idzin yatadzakkarul insan wa anna lahu zikra. Kayak gitu. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffah. Nyatalah oleh kekerasan
Tuhan engkau. Wal malaku dan para malaikat saffan saffa, turun berbaris-baris, tunggu di kepala kubur masing-masing. Hak mana hak ahlus sa'adah? Ahlan wa sahlan. Selamat datang. Ini kenderaannya, ini jalan rayanya. Jalan raya bukan kasturi, mah, bau mah. Tak ada tu. Dia seorang boleh lalu seru. Kalau dia VVIP akhirat, VVIP dunia, lalunya tak ni juga. Kalau blubber lah. Cuma laju sikit pada kita. Pasal pada ada escort boleh. VVIP akhirat, no, jalan mah. Kasturi, direct daripada tempat yang mati sini ke sana, direct kepada mahsyar pada Arafah. Maka manusia tu dijemur di mahsyar. Yang nak masuk syurga tak sabar nak masuk syurga. Ya Allah, cepatlah ya Allah, syurga ya Allah nak masuk. Ahlus syaqawah tak sabar nak masuk neraka. Ya Allah, cepatlah ya Allah, teruk sangat ni dalam nanah, dalam danau, dalam darah. Duk berenang ni, busuk bangang bau ni. Matahari gelegok kepala otak ni. Kalau pun neraka lah ya Allah, cepatlah ya Allah. Okey kita. Allah Taala sejak situ jemur tu. Sehingga manusia ketua ru'asaun nas, ketua-ketua manusia diberi ilham oleh Allah untuk mencari nabi-nabi sebagai wasilah di antara kita umat dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu pasal tu lepas azan, jawab azan, lepas qomat, jawab qomat, selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali. Maka jangan ditinggal doa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatul qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ada. Nah itu. Memang asa ayya ba'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, ya pasti. Tapi syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita umat yang selalu ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nabi-nabi lain semua bila umat manusia ni jumpa Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, semua para anbiya, nafsi nafsi izhabu ila ghairi. Tak berani, mari ni masing-masing. Pergi ke nabi lain. Hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja bila manusia pergi jumpa dengan nabi kita, minta ni lafaz dalam Bukhari Muslim, isfa' lana ila rabbika ya Rasulullah. Ni lafaz dalam Bukhari Muslim. Kalau saya nak baca dah. Isfa' lana ila rabbika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang orang malu kalau ada qasidah, isfa' lana ya habibah. Syirik ente, syirik. Dia bahas syirik. Minta syafaat kepada Allah, jangan minta syafaat kepada Nabi Muhammad. Itu nantinya syirik. La haula wala quwwata illa billah. Ada kita pernah dengar orang cakap gitu? Ada? Memang ada. Dia suruh minta syafaat dengan Allah. Dia faham ada syafaat ni apa? Tahu syafaat ni apa? Tahu syafaat? Apa syafaat? Asy-syafa'ah. Jadi sebab tu kata ulama-ulama kita di Al-Azhar, la tatakallam qabla an tata'allam. Jangan mengkecek kalau tak mengaji. Nanti nampak atas dahi bodohnya. Apa syafaat? Syafaat tu maknanya talabul khairi minal ghairi ilal ghairi. Itu syafaat. Talabul khairi, minta kebaikan, minal ghairi, daripada orang lain, ilal ghairi, untuk orang lain. Nah gitu. Macam kita ni ada kawan kita dekat dengan YB, dekat dengan menteri. Kita nak minta bantuan ke, nak minta projek apa, payah kalau di direct. Mungkin baik dengan YB. Syafaat lah, syafaat. Minta syafaat sikit. Syafaat apa? Minta tolong saya kita tu, minta kebaikan daripada YB menteri untuk kita, untuk dia, untuk kita. Gitu. Jadi sebab tu minta syafaat untuk Nabi Muhammad, betul tak? Isfa' lana ila rabbika ya Rasulullah. Syafaatkan kami kepada Tuhan engkau wahai Rasulullah. Apa maksud? Ya Rasulullah, minta kebaikan daripada Allah untuk kami umat ini. Gitu maksud. Kalau kita suruh minta syafaat dengan Allah,
bermakna kita nak suruh Allah minta dengan siapa kebaikan tu? Ada Tuhan lain daripada Allah. Itulah bapa segala syirik. Tidak. Minta syafaat dengan Allah. Ya Allah, syafaatkan kami ya Allah. Maknanya apa? Ya Allah, mintalah kebaikan daripada Tuhan lain untuk kami ni ya Allah. Tidak syirik kan? Tu bapa syirik. Dah, itu jaga-jaga, ingat tu. Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak menjawab seperti jawaban para anbiya, para nabi yang lain. Nabi kita jawab, ana laha, akulah ahlinya. Aku ahli. Nabi kita bersujud di bawah arsyir Rahman dan memuji Allah dengan pujian yang tidak pernah mana-mana makhluk Allah memuji Allah. Lalu Allah Ta'ala kata, irfa' ra'saka ya Muhammad, angkat kepala engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasal, mintalah apa yang kamu nak minta, tuqta, pasti aku akan beri. Wasfa', dan syafaatlah kepada siapa yang kamu nak syafaat. Tu syafaat, pasti aku perkenankan syafaat tersebut. Lalu apa kata Nabi? Ummati ya Rabb, umatku wahai Allah. Oh, betapa kasih cinta sejatinya Nabi kepada kita umat. Dan memang semua manusia sekarang ialah umat Nabi. Pasti. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas basyiran wa nazira walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Tidak kami utuskan engkau hai Muhammad melainkan untuk semua manusia, bukan Arab saja. Nabi kita Nabi Yuna Muhammad Nabiyyun wa rasulun lil arabi wal ajami. Nabi Rasul untuk orang Arab dan selain daripada Arab. Nah, selain daripada Arab, tak kira lah Melayu, Cina, India, Boya, siapa pun, semua selain daripada Arab lah. Kayak gitu. Bahkan yang belum masuk Islam dipanggil ummatul Muhammadiyah, ummatul dakwah. Umat Nabi Muhammad yang dipanggil ummatul dakwah. Kita yang sudah Muslim, sudah Islam, daripada tok nenek lagi masuk Islamnya, maka kita dipanggil ummatul Muhammadiyah, ummatul ijabah. Umat Nabi Muhammad, umat yang menyahut seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, tak utama Nabi Musa tu munajat dengan Allah untuk jadi umat Nabi Muhammad. Kita tanpa munajat, tapi memang sudah takluk tanjizi qadim pada sifat iradatnya, ditentunya kita. Dan ditentunya kita semua ni sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa perlu munajat, tanpa perlu bikin proposal. Ya Allah, tolonglah. Dah. Nabi Musa tu minta doa. Ya Allah, tolonglah aku ni daripada umat Nabi Muhammad. Kalau balasannya untuk jadi umat Nabi Muhammad dengan meletak jawatan sebagai rasul, mursalin, rasul, anbiya, nabi, aku sanggup ya Allah. Yang penting aku umat Nabi Muhammad SAW. Oh, sampai proposal nah. Kita tak ada proposal kita mau. Ketentuan Allah azali lagi. Kita ni ditentu sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada rasa syukur pun untuk kita kenal Nabi Muhammad lebih banyak lagi. Pasti kita kena tambah lagi pengenalan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana selain daripada ma'rifah ammah yang fardu ain tadi, tambah lagi mengaji ilmu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana? Satu, siratun nabawiyyah, ilmu sirah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua, ilmu dalailun nubuwah, dalil-dalil kenabian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya kita tak cakap sembrono tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita cakap sembrono. Nabi Muhammad ni masa lahir mula supaya Muhammad biasa ada di kampung-kampung ni ya. Jangan cakap gitu. Jangan. Tak kenal bare cakap gitu tu. Tak kenal Nabi Muhammad tu. Nabi Muhammad tu ketentuan Allah azali lagi sebagai nabi. Bukan nanti umur 40 baru Tuhan nak pilih. Siapa nak jadi nabi yang terakhir Bermakna Tuhan tu bodoh ke apa Azali lagi. Dan Nabi Muhammad tu ketentuan Allah azali lagi.
untuk disiapkan jadi nabi yang terakhir, khatamul anbiya wal mursalin. Dan pasti kelahirannya hebat, kecil-kecilnya hebat, luar biasa. Walau bashar la kal bashar, walau dia basyarun, manusia, tapi la kal bashar, tidak seperti manusia biasa. Kayak gitu. Jangan kita terlepas tunjuk jahil kita tentang Nabi Muhammad. Orang cakap gitu bermakna dia orang mengaji ilmu dalailun nubuwah. Dua. Nah, yang ketiga, ilmu syama'ilul Muhammadiyah. Syama'il, kesempurnaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melengkapi khalqi wa khuluqi, rupa parasnya dan akhlak tabiat perangainya. Itu dihimpun di dalam ilmu syama'il Muhammadiyah, syama'ilur Rasul. Ilmu yang ketiga. Dan ilmu yang keempat, khasaisun nabawiyah, ketentuan khasais, perkara-perkara yang menjadi keistimewaan untuk Nabi Muhammad dan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup pak ilmu ni, bertambah-tambahlah kita punya makrifat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan diharapnya bertambah mahabbah cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya 5 ilmu. 1 fardu ain. Nah, orang panggil makrifah ammah, mahabbahnya ammah, fardu ain. 4-nya tidak fardu ain, fardu kifayah. Nah, tapi mahabbahnya khassah, makrifahnya khassah, makrifat yang khusus, maka akan menerbitkan mahabbah yang khusus. Maka tak uji cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti dijawab, diijabah. Nah, dibalas oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana? Dengan minum di haud Kausar Nabi, telaga haud Nabi yang tidak akan dahaga sampai bila-bila, dan pasti dibalas dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak harap amalan kita, semaya kita, puasa kita, baca Quran kita, zikir kita, sedekah kita. Sedekah kita pun tabu masjid ya, mari salah akak 50 riyal jatuh balik. Akak seria dah ni. Nak akak seria salah akak 50. Salah muncul hidup dia. Nak harap kau sedekah kita. Maka kita tak ada benda lah, kita boleh harap malaikat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan mahabbah kita, walaupun kita tak baik, walaupun kita tidak soleh, walaupun kita banyak dosa, tapi almar'u ma'a man ahab, seseorang akan bersama dengan siapa yang dia cinta. Itu hadis sahabat mula-mula nak marah seorang Arab Badui dalam majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah cerita tentang hari kiamat. Hari kiamat ni hara begitu gini. Tiba-tiba orang Arab Badui, ya Rasulullah, bila kiamat tu? Mata sa'ah, bila kiamat? Orang cerita hebat sangat ceritanya. Bila kan anak berlakunya? Kurang ajar, macam kurang ajar. Nah, Anas bin Malik kata, kami tengok Sayyidina Umar tu merah muka nak marah. Nah, oi, kurang ajar ni orang gitu. Rasulullah tak habis lagi cerita ni. Dia jawab dah, bila kah berlakunya tu? Nah, lalu Rasulullah tanya, "Adadalah, apakah bekalan kamu untuk menghadapi kiamat yang kamu tanya bila?" Jawabnya, tidak ada banyak ya Rasulullah. Semaya pun tak banyak, mana puasa tak banyak, tapi cinta kepada Allah dan engkau wahai Rasulullah. Nabi kata, almar'u ma'a man ahab, seseorang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Katanya Anas bin Malik, mulai saat itu tidak ada hadis yang paling dicintai oleh kami para sahabat. Inilah hadis yang nombor 1. Kenapa? Karena tak ada siapa dia yang paling kami cintai melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada diri kami sendiri, ibu bapa kami, anak bini kami sendiri. Gitu. Nah, maka mudah-mudahan walaupun kita tak dapat seperti sahabat, kita berusaha. Nah, berusaha untuk menambah ziyadatul ma'rifah. Nah, menambah kau panggil kenal Nabi Muhammad SAW
mudah-mudahan tadullu ala ziyadatil mahabbah, mudah-mudahan menunjuk di atas bertambah cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cukup setakat tu, lebih pada 15 minit. Setara pindah 15 minit tu lebih juga masa tu. Dah. Sebab nak cari traffic light stesen tu tak jumpa lah. Ada siapa boleh begitu. Mudah-mudahan apa yang kita dengar pada malam ni dapat bagi pengajaran terutama pada diri hamba sendiri dan kepada para mustami'at, para hadirin dan hadirat yang baik daripada Allah dan yang buruk daripada kelemahan diri kita sendiri. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimta minhu wa ma lam na'lam wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa na'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasuluka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna 'ilma asy-syari'ati wal ma'rifati wat tariqati wal haqiqah واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Para hadirin sekalian,